Cuba anda tengok kotak fuse di rumah. Pernah tak terfikir apa sebenarnya yang ada di dalam tu? Ia bukan setakat suis dan wayar biasa tau. Anggaplah ia macam sebuah markas arahan yang dipenuhi pengawal-pengawal senyap. Mereka ni bekerja 24 jam tanpa henti untuk lindungi anda sekeluarga. Dalam kupasan kali ni, kita akan kenal dengan wira-wira senyap ni. Baiklah, jom kita mulakan kembara kita menyusuri sistem elektrik rumah. Mula-mula, kita akan fahamkan dulu betapa kuatnya kuasa yang masuk ke rumah kita. Lepas tu, kita akan lawat pusat kawalan untuk jumpa setiap pengawal, Swiss utama yang paling berkuasa, pelindung perkakas yang sentiasa berjaga dan yang paling penting sekali, si penyelamat nyawa. Okey, sebelum kita boleh hargai sistem keselamatan ni, kita kena faham dulu musuh yang mereka hadapi. Maksud saya tenaga elektrik yang dikawalnya. Ini bukan kuasa elektrik biasa-biasa, ini adalah bekalan tiga fasa. Jadi apa maknanya ni? Ini bermakna rumah anda terima bekalan kuasa setinggi 400 volt nak bagi perbandingan bateri AA yang biasa kita guna tu cuma 1.5 volt je jadi 400 volt ni memang sangat-sangat tinggi sebab itulah kita perlukan pengawal-pengawal yang mantap untuk pastikan semuanya selamat semua kuasa yang tinggi ini tak dibiarkan bersepah. Ia disalurkan ke satu lokasi utama. Kita mungkin panggil ia kotak fuse kan? Tapi nama rasminya ialah papan agihan. Ah, sinilah markas utama semua pengawal kita ditempatkan, sentiasa bersiap sedia. Jom kita tengok laluan elektrik dalam rajah ni. Nampak macam rumit tapi alirannya sebenarnya mudah je. Elektrik masuk dari luar lalu dekat meter yang ada simbol M tu untuk kira bil kita dan kemudian terus masuk ke dalam kotak agihan. Kotak inilah yang akan jadi tumpuan kita sebab di sinilah terletaknya beberapa lapisan perlindungan penting. Mari kita bertemu dengan ketua pengawal dalam sistem ni. Dia yang paling besar, biasanya paling senang nampak dan dia adalah Swiss utama. Ha, macam inilah rupa Swiss utama. Saya yakin anda mesti pernah nampak kan? Ia sengaja direka untuk mudah dikenal pasti supaya kita ada kuasa untuk matikan seluruh bekalan elektrik rumah dengan satu gerakan je. Jadi, fungsi paling penting dia ialah Swiss utama ni bagi kita kawalan manual sepenuhnya. Total control. Kalau berlaku kecemasan atau masa ada kerja-kerja elektrik nak dibuat, inilah Swiss yang perlu kita offkan untuk pastikan tiada langsung arus yang mengalir. Ia ibarat butang panic stop untuk seluruh rumah anda. Seterusnya, kita beralih kepada askar-askar pula. Pengawal-pengawal ni tugasnya lebih spesifik. Mereka tak jaga satu rumah, tapi mereka jaga litar-litar individu dan semua peralatan yang bersambung dengannya. Anda mesti kenal sangat swis-swis kecil yang berbaris ni. Inilah dia pemutus litar kenet atau nama pendeknya MCB. Cuba bayangkan setiap satu ni macam pengawal peribadi untuk satu bahagian rumah, satu untuk lampu, satu untuk soket dapur dan begitulah seterusnya. Apa kerja MCB ni? Katakanlah anda pasang terlalu banyak alat elektrik kat satu soket atau ada perkakas rosak yang sebabkan lita pintas. Tiba-tiba, trip. Ha, itulah kerja MCB. Dia akan potong kuasa secara automatik ke lita tu untuk elakkan wayar daripada jadi terlalu panas dan mungkin menyebabkan kebakaran jom kita tengok balik rajah sistem kita. Nampak tak? Lepas Swiss utama, kuasa tu dipecahkan ke beberapa laluan. Dan setiap laluan ni dilindungi oleh MCB masing-masing. Inilah sebabnya, kalau ada masalah dekat satu kawasan, contohnya dapur, satu rumah tak akan bergelap. Sistem yang bijak kan? Dan sekarang kita sampai kepada pengawal yang paling kritikal untuk keselamatan diri kita. Tugasnya bukan untuk lindungi perkakas atau wayar, tapi untuk lindungi nyawa anda daripada rencatan elektrik. Kenalkan, pemutus litar arus baki atau RCCB. Rupa dia lain sikit daripada MCB dan selalunya ada butang uji atau test. Peranti ini sangat-sangat sensitif dan bertindak balas dalam sekelip mata. Cara dia berfungsi macam ni. RCCB ni sentiasa mengira berapa banyak arus yang keluar ke litar dan berapa banyak yang balik. Kalau jumlah yang balik tu kurang, walaupun sikit sangat, dia tahu arus tu dah bocor ke tempat lain. Dan tempat lain tu mungkin badan seseorang yang sedang terkena renjatan. Serta-merta, dia akan potong bekalan kuasa. Gambar ni memang jelas sangat. Tengok yang belah kiri, arus yang keluar sama dengan arus yang masuk. Semuanya seimbang cantik. Sekarang, tengok yang belah kanan. Ada sikit arus yang bocor ke tanah. CCB ni nampak je tak seimbang. Terus, klik. Dia putuskan lita sebelum kemalangan serius boleh berlaku. Oh ya, yeah, bukan semua RCCB ni sama tau. Peraturan dah tetapkan tahap sensitiviti yang berbeza. Untuk pendawaian umum, 100mA tu dah cukup. Tapi untuk soket tempat yang kita selalu sentuh, ia kena lagi sensitif, 30mA. Dan yang paling penting, untuk kawasan berisiko tinggi macam bilik air, kepekaan yang wajib ada ialah 10mA. Kenapa? Sebab air boleh buat renjatan elektrik jadi jauh lebih bahaya, jadi perlindungan pun kena lebih ketat. Jadi, kita dah kenal setiap pengawal ni secara individu. Tapi, kekuatan sebenar sistem ni bukan pada kehebatan masing-masing. Kekuatan utamanya ialah cara mereka semua bekerjasama sebagai satu pasukan yang mantap untuk bagi kita perlindungan menyeluruh. Mari kita lihat semula gambaran besar sistem ni. Kuasa masuk, jumpa Swiss utama untuk kawalan penuh. Lepas tu, lalu dekat RCCB untuk perlindungan daripada renjatan. Akhir sekali, Kuasa dipecahkan ke litar-litar kecil dan setiap satu dijaga oleh MCB daripada beban lampau. Setiap peringkat ni menyediakan satu lapisan keselamatan yang berbeza. Jadi inilah rumusan utamanya. Anggaplah kotak fuse anda tu macam satu pasukan keselamatan yang lengkap. Kita ada Swiss utama sebagai ketua yang bagi kita kawalan penuh. Lepas tu kita ada MCB, askar barisan hadapan yang lindungi peralatan kita. Dan yang paling penting kita ada RCCB, pengawal peribadi yang sentiasa awasi keselamatan nyawa kita. Mereka semua ni bekerja dalam diam di dalam dinding 24 jam sehari membentuk satu sistem perlindungan yang padu. Mereka memang pengawal yang senyap, tapi macam mana-mana sistem keselamatan pun ia perlu diperiksa dari semasa ke semasa. Ini membawa kita kepada satu soalan penting untuk direnungkan, dengan sistem perlindungan yang begitu penting ni, bilakah kali terakhir sistem di rumah anda diperiksa oleh seorang profesional? Terima kasih kerana meluangkan masa bersama kami untuk mengenali pengawal-pengawal di dinding anda. Jaga diri dan semoga sentiasa selamat.